Okey, bertemu lagi dengan Cikgu Fir dalam SPM 2016. Soalan nombor 2, dia tanya apa? Alright, selepas kewafatan Nabi diganti oleh Khulafa Ar-Rashidin. Soalan A, apakah maksud Khulafa Ar-Rashidin? Alright, okey, itu memang suara background belakang. Motor tu memang suara background belakang. Jadi, okey, apakah maksud? Ingat, maksud, makna, konsep, tema, istilah. Itu semua jawapan yang sama. Jom berbalik pada soalan tadi. Apakah maksud Khalifah? Jangan pening kepala. Okey, Nabi Muhammad dari negara mana? Arab. So, dalam maksud Arab adalah Khalifah tu adalah pengganti. Poin pertama. Ingat, Nabi daripada Arab. Oh, daripada bahasa Arab, Khalifah tu pengganti. Khulafa Ar-Rashidin tu adalah pengganti. Okey, pengganti siapa? Pengganti Nabi Muhammad. Pentadbiran Nabi Muhammad. Dah selesai. Pengganti daripada bahasa Arab. Dan juga, apa lagi saya nak beritahu awak? Pengganti kepada pemerintahan Nabi Muhammad. Pentadbiran Nabi Muhammad. Dah selesai. Itu saya, Cikgu Fir. Oh, yeah.